Boleh lah minum. Selamat pagi dan salam sejahtera. Saya Fendi John, merupakan pelajar tahun akhir dari Universiti Malaysia Sarawak. Tujuan temu ramah pada pagi ini adalah untuk mengetahui masalah infrastruktur yang dialami oleh penduduk kampung ini. Seterusnya, untuk mengetahui bagaimana cara penduduk kampung ini untuk mengatasi masalah infrastruktur di kampung ini, sekaligus meningkatkan kesadaran kepada penduduk kampung betapa pentingnya masalah ini untuk diatasi. Baik, sebelum memulakan temu ramah pada pagi ini, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada Encik Mas Tupang kerana sudi meluangkan masa bersama-sama dengan saya. Untuk soalan saya yang pertama adalah apakah masalah-masalah infrastruktur yang dialami oleh penduduk kampung Sungai Loi ini? Terima kasih atas soalan yang ditujukan mengenai dengan infrastruktur yang ada di kampung. Masalahnya memang bukan dikatakan 100% ada masalah, tetapi memang di kampung Sungai Loi ini memang sangatlah berkurangan, ya, sangat berkurangan. Maksudnya di situ belum lagi mencapai ke sasaran yang betul. Sebab contohnya kalau bekalan air bersih, elektrik, jalan raya, dan juga rangkaian telekomunikasi yang dinikmati oleh semua penduduk, saya rasa bukan hanya di Sungai Loi tetapi seluruh daerah. Di daerah kita sini memang sangat berkurangan dan perlu ada penambahbaikan. Lebih-lebih lagi mengenai dengan air bersih memang langsung tidak ada, sebab setahu kita di sepanjang jalan Bongkol ini 62 buah kampung langsung tidak ada bekalan air bersih. Bukan saja penduduk kampung, tetapi aset-aset kerajaan seperti sekolah dan klinik ada di situ. Memang setahu saya ESK ada 9, SMK ada 2, dan klinik ada 2 di kawasan ini, tetapi memang langsung tidak ada bekalan air bersih. Jadi sepatutnya bekalan air bersih akan dilaksanakan ataupun dipercepatkan untuk dinikmati oleh semua komuniti di 60 kampung lah. Baik, terima kasih atas jawaban tersebut. Terima kasih atas jawaban tersebut. Kira-kira berapa lagi peratus ataupun berapa lagi bilangan penduduk kampung di Sungai Loi ini yang tidak mempunyai akses kepada bekalan elektrik? Untuk elektrik, saya rasa masih ada 70% lah. Kalau elektrik itu memang sebab masih banyak tertinggal rumah-rumah yang terutama sekali di kawasan kebun-kebun yang bukan bilang di pedalaman, tetapi susah sedikit untuk dihubungi sebab jalan raya pun belum ada. Begitu juga dengan penambahan keluarga, sebab setiap tahun ada orang berkahwin dan ada rumah yang baru dibina. Jadi saya rasa memang lebih kurang 70% yang belum dapat menikmati. Dan kadang-kadang yang terkawin itu pun masih bercampur dengan ibu bapak, dan perancangan dia memang akan membuat rumah, tetapi itu sudah pasti tidak mempunyai bekalan elektrik. Itu bagi bekalan elektrik lah.
Begitu juga dengan jalan raya. Hmm. Contohnya ke jalan-jalan ke kebun yang untuk mengangkut bagian pertanian semada getah ataupun kelapa sawit ataupun ke sawah padi memang sangat sukar untuk dihubungi disebabkan tiada laluan jalan raya yang baiklah, tidak pernah diselenggarakan oleh pihak kerajaan. Sepatutnya pihak kerajaan harus membuat perhatian tentang semua kemudahan asas yang sepatutnya dinikmati oleh semua community lah. Ya. Ya, untuk saran seterusnya adalah bagaimanakah cara untuk menangani masalah infrastruktur di kampung ini? Cara menangani dia, memang kita sebagai rakyat, sebagai community, bukanlah meletakkan tanggung jawab itu 100% kepada kerajaan, tetapi memanglah tanggung jawab kerajaan itu untuk melaksanakan semua kemudahan asas untuk community ataupun penduduk kampung adalah di dalam tanggung jawab kerajaan. Sebab kalau contohnya jalan-jalan untuk masuk ke kebun itu, untuk sekarang untuk jalan denai ataupun untuk jalan lorong kaki itu sudah dibuat oleh community, tetapi sampai bila community untuk menikmati hanya menggunakan jalan denai itu saja. Jadi sekurang-kurangnya ada penambahbaikan, dan apabila penambahbaikan itu tidak dapat ditanggung sendiri oleh community sebab memakan kos yang begitu banyak lah bagi pendapat dia. Oke, baik. Untuk saran seterusnya adalah bagaimanakah cara untuk meningkatkan kesadaran kepada penduduk kampung untuk betapa pentingnya masalah ini untuk diatasi? Untuk meningkatkan kesadaran untuk penduduk kampung, terutama sekali di kampung Sungai Loi ini, sebenarnya kesadaran ataupun kesadaran untuk community dari dulu pun sudah ada kesadaran, sebab mengikut cara hidup dan budaya daripada penduduk Sungai Loi atas urusan ketua kampung ataupun orang-orang yang memang ada cara untuk membawa semua penduduk untuk membuat kesadaran untuk contohnya menggunakan atau melaksanakan kemudahan untuk kegunaan di kampung itu sudah ada. Sebab dari dulu pun contohnya gotong royong itu sudah wujud, jadi itu artinya adalah satu kesadaran. Tetapi sampai bila, sebab menggunakan tenaga yang sangat terhad, menggunakan sangat terhad, dan bukan menggunakan aset yang contohnya jentra. Jadi biasalah kalau contohnya membuat jalan itu kalau gunakan tenaga manusia dalam 1 tahun itu mungkin perlu diselenggarakan dalam 3 ataupun 4 kali. Sebab bukanlah mempunyai batu, bukanlah mempunyai parit apa semua, cuma diluaskan begitu saja. Jadi perlu setiap 1 tahun itu 3-4 kali untuk diselenggarakan. Jadi itu kesadaran dari dulu. Tetapi untuk sekarang betapa perlunya lah penduduk kampung untuk menikmati kemudahan yang ada sepatutnya lah. Jadi untuk kesadaran itu memanglah kita tidak mau meletakkan tanggung jawab itu semata-mata pada kerajaan, sebab community dari masa ke masa sentiasa berusaha, dan itulah kesadaran bagi community. Tapi untuk itulah saya cakap tadi,
kemudahan yang sepatutnya dilaksanakan oleh kerajaan itu supaya kemudahan asas itu boleh dikatakan selaras dengan kampung-kampung lain. Harus dilaksanakan oleh kerajaan. Jadi kesadaran itu adalah sangat penting untuk community dan juga kesadaran kepada kerajaan untuk tanggung jawab kepada community. Itu bagi saya lah. Baik, kita beralih kepada soalan seterusnya. Apakah impact ataupun kesan yang dibawa oleh masalah infrastruktur ini kepada sosioekonomi dan juga sosio budaya kepada penduduk, terutamanya penduduk kampung Sungai Loy? Kesan, impact ataupun kesan memang sangat-sangat luas dia punya kesan. Sebab satu, dari segi contohnya kalau bekalan air bersih, semua penduduk harus menikmati bekalan air yang bersih untuk kesehatan. Untuk kesehatan dan memudahkan contohnya kalau di Sungai Loy ini untuk sekarang ini hanya bergantung kepada bekalan air hujan. Yang ada adalah bekalan tangki-tangki untuk menadah air hujan. Jadi dengan masa yang sama, apabila air hujan sudah tidak ada, hujan tidak turun dan bekal air yang sedia ada sudah habis, terpaksa kita membeli air bersih daripada pekan. Jadi perkara itu ada dua kesan dia. Kesannya terutama sekali kepada kesehatan, sebab bekalan air hujan ini tidaklah terjamin kebersihan dia untuk kesehatan, tidak untuk dimakan oleh manusia. Kedua, kesan dia kepada ekonomi. Ekonomi sepatutnya air itu tidak uang itu tidak digunakan untuk membeli air sepatutnya, tetapi oleh sebab air itu perlu untuk kehidupan, maka uang itu sebab dalam satu tangki 400 gilin 70 ataupun 80 ringgit, uang yang 70 ataupun 80 ringgit itu digunakan untuk membeli air yang sepatutnya tidak berlaku. Jadi itulah kesan dia. Jadi mengenai dengan adat budaya itu memang sedikit sebanyak pun ada juga kesan di situ. Ada juga kesan di situ. Kenapa kita cakap pada kesan di situ? Memang kalau dari dulu semua orang yang tidak ada bekalan air bersih juga lah, jadi bergantung kepada air perigi, air hujan. Tetapi apabila sehingga sekarang ini masih lagi berlaku, tetapi kampung-kampung yang lain, daerah-daerah yang lain sudah situasinya bukan lagi semacam itu, ya. Jadi dari adat dan budaya itu sedikit sebanyak ada juga terkesanlah di situ. Kenapa saya katakan ada terkesan di situ? Bukan bilang satu penghapusan ataupun menghapuskan adat ataupun budaya di situ, tetapi cara hidup itu, macam tidak ada perubahan. Ya, macam tidak ada perubahan. Jadi artinya di situ adat ataupun budaya kehidupan di kampung ini memang ada sedikit menggambarkan di situ yang kita ini masih lagi kita punya adat budaya itu seolah-olah menggambarkan kita ini masih lagi tidak ada perubahan pemikiran. Tidak ada perubahan pemikiran, masih berpegang kepada pemikiran yang dulu-dulu. Padahal pengetahuan kita ada, sama ada
orang dewasa ataupun orang-orang remaja, terutama sekali pelajar-pelajar. Tapi memang sedikit sebanyak masih dalam keadaan seperti dulu disebabkan semua kemudahan itu tidak ada untuk kita. Tidak ada. Maksudnya di situ tidak dibagi peluang ataupun mungkin masih terlepas pandang oleh pihak tertentu untuk kita di Kampung Sungai Leuy itu pendapatnya. Baik, terima kasih. Seterusnya adalah soalan yang terakhir adalah apakah impact maafkan saya, apakah kebaikan ataupun feedback, maklum balas yang boleh dapat diperoleh daripada penduduk kampung sebagai selepas project community ini dilaksanakan, apakah maklum balas yang boleh penduduk kampung berikan sebagai respon kepada project community ini? Ya, bagi pendapat saya, sekiranya antara semua infrastruktur yang kita perkatakan pada pagi ini dapat dilaksanakan, terutama sekali di Kampung Sungai Leuy, saya rasa sudah tentu penduduk Sungai Leuy maklum balas dia sangat baik dan berterima kasih, sebab selama ini tidak dapat dinikmati. Tetapi apabila semuanya itu dilaksanakan, bukanlah bilang 100%, tetapi harap-harap dapat dilaksanakan secara berperingkat, saya rasa termasuk saya sendiri pun sangat-sangat berterima kasih atas segala apa yang kemudahan yang dapat dilaksanakan, dinikmati oleh semua penduduk, terutama sekali generasi-generasi yang akan datang. Sebab kita tahu juga lah, sama ada pihak-pihak agensi kerajaan ataupun kerajaan sendiri bukanlah senang untuk melaksanakan sekaligus, melaksanakan sekaligus, tetapi kita harap berperingkat-peringkat supaya sehingga daripada kosong bermula daripada sekarang akan berperingkat-peringkat pelaksanaan dan akhirnya menjadi pengguna itu menikmati sepenuhnya dari sekarang sehinggalah menjadi semua penduduk menikmatilah, maksud saya itu pendapat saya, maklum balas yang lebih awal, sebab supaya kita tahu sekiranya bukan lagi 100% yang dapat dilaksanakan. Dalam 1 tahun contohnya 2-3 benda yang dapat dilaksanakan, kita bersyukurlah dapat dilaksanakan. Sebab itulah saya bilang bukan senang untuk melaksanakan 100%, tetapi sekurang-kurangnya berperingkat-peringkat supaya akhirnya semua boleh menikmati. Itu pendapat. Baik, sekali lagi terima kasih kerana sudah menjawab dan sudi untuk meluangkan masa bersama saya dalam pagi ini. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.